Bismillah. Ini saya nak tunjuk cara bersihkan minyak yang dah kotor, guys. Ini minyak kotor, minyak semalam yang goreng kunyit punya. Banyak sampah-sampah dia kan, ha, tengok. Banyak abu-abu tengok kan, ha, tu bekas-bekas kunyit. Kita panas dulu, panaskan minyak ni. Dia kan tepung jagung. Ha, ni dia punya rahsia, guys. Biasa air paip, eh. Kacau. Okey. Sekarang jom. Okey. Tapi kena tunggu betul-betul panas tau. Betul-betul panas, eh. Tuan tepung jagung tadi kita masukkan ke dalam tu. Lah. Ha, tengok, guys. Kau ketul lah semua. Ha, tapis, eh. Tetapis yang ni kita buang dia punya ni. Dia ni tengok dah bersih, guys. Minyak dia, guys, tengok dah bersih. Lepas ni kunyit, bekas kunyit kan, warna kuning. Follow, like, comment, subscribe. Bye. Assalamualaikum.